guys, I plan to belanja korang every single week, insyaAllah. Bila kita lawan orang besar yang kaya gila ni, agak susah juga. Tapi daripada kita bayar kes ni, lebih baik kita belanja korang, betul tak? Penyanyi rap Caprice akan memberi petrol percuma kepada pengunjung di stesen minyak Petronas Jalan Jelatik 2, Kampung Datuk Keramat Kuala Lumpur pada jam 2.30 petang esok menerusi satu video hantaran di laman Instagram. Sumbangan petrol berjumlah RM10,000 itu akan diberikan kepada pemilik kenderaan seperti motosikal, kereta, van, bas dan lori. Video itu memaparkan Caprice bersama seorang lelaki, dipercayai pemilik stesen minyak tersebut, yang mengajak orang ramai untuk mengisi petrol percuma. Menjengah di ruangan komen, rata-rata pengikut memuji tindakan murni penyanyi lagu Kau Hada itu, selain mendoakan dia supaya sentiasa dimurahkan rezeki. Terdahulu, Caprice atau nama sebenarnya Ariz Ramli ada memaklumkan ingin memberikan sebuah kereta jenis Kia Sportage miliknya secara percuma kepada pengunjung bertuah. Assalamualaikum guys, we are at Petronas Jalan Jelatik 2. Duke is just over there. It's across the Setiawangsa LRT station. Yep, okay, so siapa-siapa yang nak minyak free, kita nak belanja korang minyak this Friday, 2:30 tengah hari. Korang boleh bawa motor ke, kereta ke, van ke, bus ke. We're giving away RM10,000 worth of minyak for you guys. All you have to do is come this Friday, 2:30 tengah hari. I'm also giving away some pre-loved items. Awesome. I'm giving away my shoes, my cap. Siapa-siapa yang sampai awal will get my cap, my shoes and some limited edition stuff. See you when I see you. Bye.